Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Mana bapak kau? Sorry lah. Bahasa kasar sikit. Later. Selamat. Kau tak kenal aku ke? Kau tak kenal kau? Juta-juta saya beli. Buat apa kalau awak still lagi pakai manual? Kau sedih. Kau ada cerita tak? Kau follow aku sekarang. Cik. Aduh, kakak. Itulah konten. Okey, apa je nak call ni? Kau tak boleh lagi. Kau much later. Madam, kenapa ya, Madam? Kenapa, Madam? Kenapa, Madam? Yelah. Apa nak cakap, eh? Kepada Nadia Ibrahim. Relax. Nadia Ibrahim, kalau pasal video yang Madam uploadkan dekat dalam TikTok tu yang budak-budak Madam uploadkan tu, kalau benda tu memalukan Nadia Ibrahim, Madam minta maaf. Dan jauh di sudut hati Madam, tak ada pun niat nak memalukan ke, because Madam pun peminat Nadia Ibrahim dengan lakonan-lakonan Nadia Ibrahim yang sangat hidup menghidupkan watak. Dan bila I dapat nampak you yang live yang begitu cantik, so Madam sangat teruja. Dan Madam tak tahu pula yang budak konten karakter Madam tu ambil video dan tiba-tiba benda tu viral. Dan baru tadi Madam nampak, itu pun setelah dibagi tahu dekat staff masa diorang ada buat live. Madam minta maaf sangat-sangat bagi pihak Madam dan budak content character Madam. Okey, maafkan Madam Nadia Ibrahim. Eh, Nadia Ibrahim. Okey, maafkan Madam, okey? Meanwhile. Okey, I dah explain apa yang berlaku. Don't worry, I'm okay. Saya berjanji tidak akan nakal lagi. Kalau saya nakal lagi, saya akan berjanji lagi. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!